Oh, tumbuk ah. Oh. Terplanting sama bro. Oh, yes, right. Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, welcome back to Joe Fishing Channel. Okay, selamat datang kembali ke channel aku. Agak lama dah aku tak buat video. Aku rasa lebih kurang dah 21 ataupun 22 hari dah aku tak buat video. So, sebenarnya disebabkan kamera aku, GoPro aku ada problem sikit. So, dapatkan buku frog ni boleh tag Renjit Fisherman dekat Shopee Renjit Fisherman ataupun aku akan bagi link dekat description bawah ni lah. Okay, untuk beritahu apa soft frog ni adalah soft frog untuk ultra light fishing. So aku akan gunakan setup light aku ataupun ultra light band PW100 plus. Aku akan pairkan dengan rod Storm Discovery 410LB. Jom kita tengok mana harap ada hasil. So, sekali lagi terima kasih kepada Ringgit Fisherman sebab percayakan aku dan sponsor aku Softrock ni. Hopefully hari ni ada sambaran. Ok guys, jom aku nak terjah ke rumah kuat. I get lost sometimes and I can't seem to find a light. The walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Nak pergi mana tau depan ni. Tu. Allah, oh, lucu.
Oi, dah lah payah. Main makan lain, main makan lain. Jurutron. Oh, tumbuk ah. Oh. Terplanting sama bro. Oh, yes. Right. Wahoo. Woo. Here, yeah. Ni. Tengok nak strike kan. Ada benda duk menjelak ni. Rumput duk lagu tu. Hei, seriau tak ni. Buffo frog, mana pink color. Payuh nak cari ikan lah. Alhamdulillah guys, strike juga akhirnya dengan buffo frog. Thank you Renjit Fisherman sebab sponsor aku buffo frog. Walaupun saya kecil tapi ada strike. Bendang kok ni tak ada ayak nak masam. Mereka dah putak dah. Mereka dah buang ayak. So agak susah lah nak cari. Walaupun saya curutron gila-gila punya. Tapi alhamdulillah aku strike dengan buku frog. Warna pink. Okay guys. Mantap. Jom kita continue teruskan support Jogshi Channel. Ada ini kok ni nak ni. Rekod tu sama tak lekat tapi curutron. Kita continue. Alah lucu. Hak tak sak. Hak awal ni. Gila curut gila. Ha ingat tak sanggup tu. Bobo lah. Wei. Boleh tahan lah ni. Curut tu. Curut tak 3 kali ambil. Kali kedua dia ambil kita dah cok. Oh tengok tengok rumput duk tumbang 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 lebih tu kan.
Oh, nak tampak pula tu mayak. Oh, tu. Alah, hai. Jari keningking sok ni. Tapi tu pun cengih. Bảo jom hangat ah. Oh, kan dua ni. Batas-batas ni. Kita toyo. Dia orang dia kata. Cakap diam lah ni. Mana? Kamu luar. Guys, sampai di sini dulu video kali ini. InsyaAllah kalau ada waktu aku akan upload lagi video-video terbaru. Ini meronda rakan lah cari spot. Ada banyak juga sambaran tapi banyak yang tak dekat. Saya kecil sangat. So aku dapat jekok dengan buku frog. Sponsor by Rajiv Fisherman. Thank you Rajiv Fisherman. Nanti aku akan cari spot-spot yang menarik lagi lah. Hari ni tak tahan, panas sangat ni. Okay guys, macam biasa jangan lupa support Joe Fishing Channel. Dan yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, share dan komen pada rakan-rakan apa. Okay, sampai bertemu lagi kita di next episode Dargas.